Adek? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة صدق الله العظيم الحمد لله syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat, kita ditemukan sekali lagi pada malam ini oleh Allah Subhanahu wa taala. Semuanya dengan izin Allah, selamat datang pada kawan-kawan, selamat datang kepada sahabat-sahabat, selamat datang kepada orang yang saya sayang di muka buku ini, sayang kerana Allah insya-Allah. Selamat datang Puan Liza, Khalidah dan juga Fish Angler. Fish Angler, alhamdulillah. Syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi seperti mana yang saya war-warkan, seperti mana yang dijanjikan insya-Allah, pada malam ini kita akan tengok simptom-simptom ataupun kita akan masih lagi dalam bab tajuk santau. Tuan-tuan, masih malam ni kita masih lagi nak bincang santau, bab santau. Cuma bagi tuan-tuan dan puan-puan yang mana ada sebarang persoalan, ada apa-apa soalan, boleh terus tanya, boleh terus tanya. Dan ada yang saya boleh jawab, saya cuba jawab sama ada melalui messenger atau melalui WhatsApp, melalui komen, ataupun saya jawab secara live. Tapi saya lebih suka jawab secara live begini tuan-tuan. Jawab secara live begini nampak lebih seronok sedikit tuan-tuan. Jadi kalau ada apa-apa pertanyaan, tuan-tuan boleh tinggal, boleh PM saya pun, boleh PM tepi, boleh ikat tepi tuan-tuan. Ramai yang di sini dah tahu kan nombor saya yang 011 tuan-tuan, 6071-1300. Dan nombor tu tuan-tuan boleh WhatsApp dan boleh tanya sebarang persoalan berkaitan dengan apa yang kita duk bincang ataupun tak bincang bab tu pun. Tapi kalau tuan-tuan ada apa-apa nak tanya, tanyalah. Kalau saya boleh jawab, saya cuba jawab. Percuma je tuan-tuan nak tanya je pun takkan nak bayar. Percuma kadang orang tanya, "Ustaz, saya tanya ni kena bayar tak?" Tuan-tuan, percuma tanya adalah tuan-tuan benda percuma. Apa nak malu tuan-tuan, benda percuma boleh tanya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, insya-Allah pada malam ni kita nak sambung yang malam lepas. Yang malam lepas kita bincang berkenaan dengan simptom-simptom santau. Simptom-simptom orang yang dah terkena santau dan simptom-simptom orang yang dah pun mungkin lama dia kena tu tadi, tidak perasan, tapi ada dah simptom-simptom yang tertentu yang menyebabkan dia sakit badan, menyebabkan dia lemah badan dan pelbagai lagi. Jadi pada malam ini kita nak sambung satu, kita nak sambung lagi masih dalam tajuk santau, dan cuma pada malam ini lebih spesifik ataupun sakit yang disebabkan oleh santau tu tadi, dia lebih teruk. Simptom yang lebih teruk tuan-tuan. Dia dah kena santau tapi tak apa nampak sangat simptom dia. Tapi yang kita nak bincangkan malam ini insya-Allah simptom yang lebih teruk ataupun simptom yang lebih kritikal. Simptom yang lebih nampak serius berkaitan dengan santau. Jadi malam ni kita serius sedikit tuan-tuan. Boleh ke tuan-tuan? InsyaAllah kita cuba serius sikit tuan-tuan malam ni. Tuan-tuan serius, saya tak boleh nak serius ni tuan-tuan. Jadi kita nak cuba, nak cuba kupas, nak cuba bincang bab simptom santau yang lebih teruk, simptom santau yang lebih serius. Yang lebih teruk lah, lebih serius. Mana dia kena, dia kena santau, ada dah simptom-simptom awal. Tapi bila mana ada simptom-simptom yang kita nak bacakan pada malam ini, ini simptom yang lebih teruk. Makna dia dah teruk lah ni, dah teruk tuan-tuan. Perlu buat rawatan segera. Perlu buat rawatan segera kalau ada simptom-simptom yang malam ni yang kita nak sebutkan.
Tuan-tuan dan puan-puan, sediakan kertas, sediakan pen. Saya minta tolong, tolong diri sendiri. Sediakan pen, sediakan kertas. Sebab kita ikat ilmu kita supaya tak hilang. Jadi lepas ni tuan-tuan mungkin boleh tengok balik. Boleh rujuk balik. Dan malam ni istimewanya tuan-tuan, saya lajukan. Simptom ni saya akan lajukan. Dan special untuk tuan-tuan dan puan yang sokong saya dah lebih daripada 30 hari. Lebih daripada sebulan. Jadi pada malam ni saya bagi satu bonus. Bonus sedikit. Bonus lah bagi saya. Saya rasa untuk tuan-tuan bonus. Tapi kena buat lah. Benda ni kena buat. Cara kaedah bonus dia apa tuan-tuan? Kaedah nak rawat diri sendiri, kediaman dan juga kenderaan. Tuan-tuan. Malam ni saya nak bagi bonus. Ini tuan-tuan kena buat. Boleh buat sendiri. Everyone can do it. Sesiapa saja boleh buat. Dalam perubatan ni tidak semestinya jin tuan-tuan. Dia kadang-kadang mindset kita. Dia bukan semuanya jin. Memang tidak dinafikan ada sakit-sakit tu yang disebabkan oleh jin. Waalaikumsalam warahmatullahi. Selamat datang Hamzah Al-Fansuri. Terima kasih bersama dengan kami, bersama dengan kita semua. Iwan selamat datang, Iwan Syarina Yahya selamat datang. Siapa lagi tadi kawan-kawan? Muhammad Faiz Muhammad selamat datang. Emawati Jaafar, Salma Zul, terima kasih. Natrah Bota, terima kasih. Liza Wahab, terima kasih. Fiz Angler, terima kasih. Khalidah Al-Muhammadi, terima kasih. Puan Liza Wahab, terima kasih semua kerana sokong saya. Ni dah sebulan lebih saya bersiaran. Dan malam ni saya nak bagi satu bonus, satu tips yang selama ni saya tak bagi pun. Saya tak bagi tapi malam ni saya nak bagi. Tuan-tuan, ini saya dapat yang ini tuan-tuan. Jenuh tuan-tuan nak dapatkan yang ini. Nak kena mengadap guru tu, mengadap guru ni, mengadap guru tu. Jadi kesimpulannya saya buat kesimpulan. Ada beberapa amalan yang kita boleh buat untuk kita rawat diri sendiri. Saya cuba sebenarnya sebab itulah. Waalaikumsalam warahmatullahi. Siapa ni yang bagi salam ni? Natrah, waalaikumsalam. Aliza Jani, waalaikumsalam warahmatullahi. Terima kasih sahabat-sahabat yang menonton. Terima kasih pada tuan-tuan yang menonton pada malam ini yang bersama saya. InsyaAllah pada malam ini kita nak bincang satu tajuk yang agak kritikal, iaitu simptom orang kena santau yang lebih kritikal, yang lebih serius simptomnya. Dan yang bestnya pada malam ini, saya nak bagi satu bonus pada tuan-tuan dan perempuan kerana sokong saya daripada awal saya bersiaran sehinggalah ke hari ini. Hari ini nampak ada sahabat-sahabat baru, ada sahabat baru mula masuk. Alhamdulillah. Terima kasih pada tuan-tuan dan puan-puan. Saya nak bagi bonus. Yang ni bonus ni tuan-tuan, biasanya perawat je yang dapat. Biasanya perawat yang amalkan kaedah-kaedah ni tuan-tuan. Sebab perawat ni pun kadang-kadang mula-mula dapat kita ambil satu amalan yang agak panjang. Tuan-tuan, amalan yang agak panjang. Tetapi untuk malam ini saya gabungkan sebab perawat pun tuan-tuan kadang-kadang amalan tuan-tuan kita nak buat banyak pun teruk juga tuan-tuan. Lepas daripada amalan yang mula-mula agak banyak, lepas tu kita akan kurangkan biasanya dan kita akan jadikan rutin. Amalan rutin ni dah jadi tak banyak tuan-tuan, yang mula-mula aja kita buat sampai 10,000 bacaan, 75,000 kali bacaan, 30,000 kali bacaan tuan-tuan. Kita kena ulang baca sampai kadang-kadang ni pecah bibir tuan-tuan. Pecah bibir ni kadang-kadang sampai berdarah. Kita duduk zikir untuk dapatkan satu ayat tu nak bagi sebati tuan-tuan. Nak bagi sebati dengan kita tuan-tuan. Kita buat sungguh-sungguh tuan-tuan. Bagi buat sungguh-sungguh. Sebab kalau buat satu pekerjaan, buatlah dengan sungguh-sungguh. Jadi saya dua bidang ni lah yang saya buat sungguh-sungguh dalam perubatan. Waalaikumsalam Puan Emma. Terima kasih. Mama Arif selamat datang. Satu dalam pengurusan jenazah. Satu lagi dalam perubatan. Dua-dua ni saya tumpu sepenuhnya lah tuan-tuan, sepenuhnya. Dan tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat, saya dapat amalan ni pergi menghadap guru sana, menghadap guru sini. Tapi tuan-tuan mudah-mudahan lebih mudah sedikit, kita dah mudahkan urusan. Tuan-tuan tak payah berjalan kat mana, duduk di rumah aja. Duduk di rumah, buka FB online, ada aja. Ada aja. Saya percaya bukan saya seorang yang buat amalan ini dan saya juga percaya bukan saya seorang yang sedang online sekarang. Beribu berjuta orang sedang online. Tapi Alhamdulillah tuan-tuan still masih bersama dengan saya. Jadi terima kasih diucapkan Puan Kamariah. Selamat datang Puan Kamariah. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jadi tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat. Saya dua-dua channel kan. Saya ambil dua channel terus. Sebab tu kadang saya tengok sini, kadang saya tengok lagi satu sini. Saya ada dua. Satu Majrah
Ataupun dalam Muhammad Lutfi Razali. Dan satu lagi dalam Majrah HQ. Yang ni saya masih guna profil lagi. Saya masih guna profil. Sebab page saya tu ada sedikit problem. Tak apalah, nanti saya settlekan yang tu. Cuma saya masih dengan profil. Kalau profil ni biasa dia lebih ramai sedikit sebenarnya daripada page. Page tu orang malah nak masuk sangat. Orang tak apa suka nak masuk. Kalau ni yang friend kita tuan-tuan lah. Zan Hafiz Hashim. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abang baik. Tuan Zan Hafiz Hashim. Terima kasih. Jadi pada malam ni, seperti mana saya war-warkan daripada tadi, awal tadi, kita nak bincang atau saya nak bacakan satu tajuk berkenaan dengan simptom-simptom orang yang kena santau, yang simptomnya lebih serius, yang penyakitnya lebih serius, yang kesannya lebih serius. Apa kesan-kesan tersebut, tuan-tuan? Nanti kita bacakan. Dan tuan-tuan sediakan pen, sediakan kertas. Sebab malam ni juga saya nak bagi bonus pada tuan-tuan. Satu amalan yang cukup mudah, yang sesiapa saja boleh buat. Everyone can do it. Dan biasanya seperti mana saya bagi tahu tadi, amalan ni biasanya diamalkan oleh pengamal perubatan. Mana perawat-perawat, antara inilah amalan-amalan yang mereka buat setiap hari paling tidak sekali untuk bentengi diri, untuk rawat diri sendiri. Sebab itulah saya punya pusat rawatan, nama dia Mantap Jiwa Rawat Hati. Saya suka nak kongsi kepada umum sebenarnya kaedah bagaimana nak rawat diri sendiri. Selain daripada kita ikhtiar dengan perubatan, dengan kita pi pusat rawatan, dalam masa yang sama kita cuba rawat diri sendiri. Dan saya rasa ini antara ayat yang tak banyak pun tuan-tuan. Tak banyak mana pun ayat dia. Sedikit saja. Tak sampai masa satu jam untuk amalan dia tuan-tuan. Hanya sekejap. Dan kalau kita rasa tak sempat nak duduk lah tuan-tuan. Tak sempat nak duduk. Untuk tiap-tiap hari. Paling tidak beberapa hari sekali duduk lah. Buat dengan airnya sekali. Saya cerita kaedah ni untuk buat dengan air dia sekali tuan-tuan. Mudah-mudahan tuan-tuan. Sebab tuan-tuan kadang-kadang dia mindset. Mindset kita tuan-tuan. Mindset kita yang paling utama. Sebab bila mana saya pergi kuliah di luar daripada kawasan tuan-tuan, luar kawasan tuan-tuan, biasanya ada je orang akan panggil untuk datang ke rumah. Saya kata, apa kena di rumah? Saya tanya. Dia kata, rumah saya ni kena gangguan. Ada jin itu, ada jin ni. Oi, banyaknya jin kat rumah. Dia kata, banyaknya jin kat rumah. Banyak kali saya, yang selepas habis kuliah ada orang suruh datang rumah lah apa semua. Kalau saya sempat biasa saya akan datang. Saya akan tengok juga tuan-tuan. Sebab dia kata ada orang tu kata dalam rumah saya ada banyak jin. Ada orang ni kata ada banyak jin, ada jin tu jin ni. Saya kata kenapa tak suruh dia buang? Dia kata dia tak pandai buang tapi dia rasa ada jin. Sudah tuan-tuan. Jadi tuan-tuan tuan rumah ni tadi dah ditanamkan dengan sifat negatif dalam ni tuan-tuan. Bila kita ada negatif dalam ni kita duk fikir lansir bergerak nanti angin pun kita kata jin. Indah tuan-tuan. Tuan-tuan. Itu tuan-tuan. Cerita dia. Jadi pada malam ni, saya nak bongkarkan yang ini tuan-tuan. Saya nak bongkarkan yang ini. Selamat datang Puan Mas Tahir, Tuan Mazlan. Selamat datang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz Pian. Apa-apa Pian. Mancing tak hari ni. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin-muslimat dirahmati Allah sekalian. Jadi ini yang saya nak bongkarkan pada malam ini. Dan amalan ni cukup mudah. Tuan-tuan nak buat yang bagusnya tuan-tuan sekali duduk. Sekali duduk. Amalan ni habiskan dalam sekali duduk. Dia amalan ni ada yang zikir kita buat sambil berjalan, sambil naik kereta, sambil apa semua. Itu ringkas tuan-tuan. Tapi yang untuk yang ini khusus. Khusus tuan-tuan. Makna sekali duduk. Tuan-tuan carilah satu masa yang lapang. Tak kira lah tuan-tuan nak buat malam ke. Tuan-tuan nak buat pagi ke. Tuan-tuan nak buat petang ke. Tengah hari ke. Ataupun awal pagi pukul 2-3 pagi tuan-tuan nak buat ke. Terpulang. Terpulang pada tuan-tuan dan perempuan. Cuma yang ni tuan-tuan buat khusus duduk. Memang kena duduk, kena ada air pun semua tuan-tuan. Nanti saya akan terangkan satu persatu. Jadi kita masuk buat tajuk kita pada malam ini iaitu berkenaan dengan simptom yang lebih serius berkenaan orang yang kena santau. Tuan-tuan bersedia tak? Bersedia, sedia pen, sedia kertas. Mudah-mudahan boleh catat menjadi ingatan untuk kita, boleh jadi rujukan untuk kemudian hari. Jadi tuan-tuan yang pertama sekali, simptom yang lebih serius iaitu batuk berdarah. Dia batuk dah panjang, batuk dah lama dah. Tapi bila mana keadaan penyakit dia lebih serius. Kadang-kadang pergi ubat. Tapi kadang-kadang Allah belum temukan ubat dia. Allah belum temukan ubat dia. Jadi dia makin lama makin teruk, makin lama makin teruk, makin lama makin teruk. Jadi bila ini terjadi, batuk yang mula-mula batuk kering, batuk berlendir, batuk basah. Akhirnya tuan-tuan, dia batuk mengeluarkan darah. Ataupun kita istilah sebagai batuk berdarah. Batuk berdarah ni tidak semestinya sihir. Tidak semestinya santau terus. Tetapi kalau kerap sangat, tolong pergi cek. Tuan-tuan boleh cek hospital dulu.
Saya mana-mana saya ceramah pun saya akan sarankan pergi cek hospital dulu. Sebab di hospital ni ada alatan canggih, ada alatan canggih, boleh X-ray, paling-paling komand pun X-ray tuan-tuan. Paling tak pun naik level sikit CT scan, naik atas lagi MRI. Ha, boleh scan tuan-tuan. Jadi kalau kita ada apa-apa masalah organ dalaman kita yang dah mula rosak ke apa ke, kadang-kadang boleh ada simptom batuk berdarah juga tuan-tuan. Tidak semestinya santau. Tapi bila mana hospital kata tidak ada masalah sedangkan tuan-tuan batuk berdarah, tuan-tuan pergilah cari rawatan alternatif. Ha, itu saranan saya tuan-tuan. Pergilah cari rawatan alternatif. Malam ni serius sikit tuan-tuan. Sebab benda ni serius tuan-tuan. Benda ni serius. Ha, dan benda ni kalau kena tuan-tuan, memang na'uzubillah kita minta. Kita minta Allah lindung tuan-tuan. Tapi siapa-siapa saja pun boleh kena tuan-tuan. Siapa-siapa saja pun boleh kena. Alhamdulillah sihat PKP tak boleh mancing. Kemian kerja jodoh tak betul lah. Kemian lah. Jampi sikit. Jampi pian. Bagi kena tapi pian tak jampi pun tak apa. Ini tangan penganyir tuan-tuan. Hak jenis tangan penganyir tak payah jampi apa-apa tuan-tuan. Campak dia memang ikan sambaknya tuan-tuan. Memang ikan ke makan punya tuan-tuan. Tak perlu nak jampi bagai tuan-tuan. Ini kelebihan orang yang kaki mancing tuan-tuan. Saya bukan penganyir. Saya tak mau mancing saya tak apa-apa. Tapi kalau menyelam mana. Saya kalau laut menyelam tembak tuan-tuan. Memang sedap tuan-tuan. Tapi tak ada lesen. Tak ada di sungai lah tuan-tuan. Di sungai, sungai Perak. Atau sungai tempat saya lah. Sungai Peraknya. Kalau sungai kampung saya tu memang. Saya ni berhantu tuan-tuan kalau jumpa sungai. Saya jumpa sungai dengan ikan ni saya berhantu sedikit. Waalaikumsalam warahmatullahi Farhan. Terima kasih join kita punya majlis ilmu pada malam ini. Jadi yang pertama tadi batuk berdarah. Manakala orang yang dah mula batuk, dia dah mula batuk kering lama dah. Lepas tu dia mula batuk berkehak atau batuk berlendi. Dah mula batuk basah sedikit. Sampai satu tahap dia rasa basah tapi tak apa selesa. Bila dia ludah tuan-tuan, batuk tadi batuk berdarah tuan-tuan. Darah hidup tuan-tuan lah. Darah hidup. Maksud darah hidup ni bau. Hanya darah tu berbau tuan-tuan. Itu dimasukkan darah hidup tuan-tuan. Darah segar. Okey, pertama sekali. Okey, kemudian yang kedua tuan-tuan, dia boleh menyebabkan gangguan emosi, panas baran atau kemurungan sehingga boleh menjadi gila. Ini berkaitan gangguan lah tuan-tuan. Berkaitan dengan gangguan. Tak kira lah hang kena santau kah, hang kena sihir kah tuan-tuan. Inilah antara tanda dia. Sebab bila mana tidak dirawat dengan cepat, tidak diambil tindakan dengan segera tuan-tuan, biasanya dia akan menyebabkan gangguan emosi. Tak boleh nak tidur. Terganggu tuan-tuan. Tak boleh tidur. Kita nak pejam mata, terasa ada benda ganggu. Nak pejam mata, terasa benda ganggu. Ataupun langsung rasa nak pejam mata, tak boleh. Aku nak tidur. Macam mana tak boleh tidur? Ada tuan-tuan jenis orang penyakit macam ni tuan-tuan. Dia tak boleh nak tidur. Gangguan dia. Tidur dia terganggu tuan-tuan. Bila mana tidur dah mula terganggu, mana ini kita dah mula kena tanda-tanda besar. Tanda-tanda simptom lebih parah, lebih teruk, lebih serius. Yang berkaitan dengan sihir, yang berkaitan dengan makhluk halus tuan-tuan. Dia susah nak tidur malam. Ya, itu antara tanda-tanda besar tuan-tuan. Kalau dah mula ada tanda-tanda ni, tuan-tuan pergi cek. Pergi cek segera tuan-tuan. Bila dah ada tanda-tanda ni. Tuan-tuan. Okey, seterusnya. Badan menjadi kurus, kulit pucat dan semakin lemah. Badan menjadi kurus. Daripada gemuk, besar ibu jari tinggal anak jari. Tinggal jari kelingking. Jadi kurus tuan-tuan. Badan dia jadi kurus turun dengan mendadak. Sebab dia batuk tak boleh tidur. Selera makan pun tak ada. Sebab dia rasa macam nak telan makanan tak boleh. Ada benda tersekat di sini. Ha, seperti mana saya maklumkan sebelum ni tuan-tuan. Ada sahabat saya. Guru saya. Guru bukan sahabat saya. Guru saya anak dia. Anak guru saya tuan-tuan. Arwah dah guru saya tu. Anak dia tuan-tuan. Kita buat rawatan. Keluar besar batang mancis tuan-tuan. Sembilu buluh. Sembilu buluh tuan-tuan. Sembilu buluh dengan batang dia tu yang hijau dia masih ada. Kan buluh hijau kan? Sembilu dia tu kita ambil dekat kulit. Dekat kulit luar tuan-tuan. Itu dipanggilkan sembilu buluh. Keluar sepanjang batang mancis. Besar pun lebih kurang batang mancis. Bukan batang mancis tuan-tuan. Bukan. Tapi siapa nak telan batang mancis tuan-tuan? Siapa nak telan? Ha. Ada juga yang keluar kaca tu biasa tuan-tuan. Keluar habuk-habuk kaca tuan-tuan. Kaca ni bukan kaca sekutu besar-besar tuan-tuan. Tak. Dia habuk. Habuk-habuk kaca. Habuk lampu. Lampu Kalimantan tu ditumbuk halus tuan-tuan. Dia tumbuk halus. Dihancurkan. Ini bahan-bahan santau. Antara bahan-bahan santau tuan-tuan. Bahan yang menyakit dan juga melukakan. Benda-benda ni semua dibuat. Boleh dibuat tuan-tuan.
dan dibuat sedikit pemujaan untuk mendatangkan jin, untuk mendatangkan khadam kepada bahan-bahan santau tadi. Jadi sebab tu dinamakan sebagai bahan-bahan santau. Seterusnya, hilang daya tumpuan dan ingatan. Hilang daya tumpuan dan ingatan. Maknanya tuan-tuan, jadi lemah badan, memang fikiran terganggu, jiwa kacau. Paling mudah kita sebut jiwa kacau tuan-tuan. Jiwa dia boleh jadi kacau dengan asbab dia kena sihir yang tadi tuan-tuan. Dengan asbab dia kena santau tadi. Selamat datang Puan Suriati. Terima kasih Ibnu Khairuddin Muhammad Firdaus Abdullah. Terima kasih. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan, bila mana kena yang ni tadi tuan-tuan, ada lagi tanda yang lain yang saya sebutkan yang lepas, yang semalam saya dah sebutkan, kuku. Kuku ni salah satu tanda kita teruk tu kena tuan-tuan. Mana kalau kuku ni dah mula hitam. Tuan-tuan, tengok bahagian kuku ni. Bahagian yang warna putih ni. Ni kan, dia ada putih. Yang warna putih ni tuan-tuan ni. Yang ada warna putih di sini. Yang warna putih di sini tuan-tuan. Ni putih. Dia tak warna putih lagi tuan-tuan. Dia akan warna kehitaman, warna kelabu, warna lebam. Warna lebam tuan-tuan. Itu. Dia akan jadi lebam di situ tuan-tuan. Sebab apa? Sebab dia kena racun santau tadi tuan-tuan. Dia kena racun santau. Dia jadi lebam. Itu paling mudah. Mana kalau itu pun kuku pun dah menunjukkan lebam, tuan-tuan boleh cek sendiri. Semua orang tuan-tuan, dia ada warna putih. Mesti putih tuan-tuan. Mesti putih. Kalau tuan-tuan tengok, mesti warna putih tuan-tuan. Tapi bagi orang kena santau, orang kena sihir, terutama bab santau, dia akan warna lebam, warna hitam tuan-tuan. Tidaklah hitam pekat, tapi dia akan hitam sedikit. Yang warna putih tadi hilang, tuan-tuan. Itu paling mudah juga tengok. Itu kalau dah ada tu, mana tu teruk lah, tuan-tuan. Mana simptom tu memang tepat dah lah. Memang dia kena santau. Tak. Ada juga penyakit jantung. Penyakit jantung pun sama juga. Orang kena racun sama juga, tuan-tuan. Tuan Mustahil, selamat datang. Syarifah Idora Habib Alwi, selamat datang. Terima kasih kepada semua. Sekarang kita tengah bincang-bincang, sembang-sembang bab santau. Ni simptom orang yang lebih teruk. Simptom lebih teruk orang yang pernah kena santau. Jika tidak dirawat secara konsisten, tuan-tuan. Jika tidak dirawat dengan cepat. Apa lagi, tuan-tuan? Selain daripada jiwa kacau tadi, iaitu penyakit kulit seperti gatal, ruam dan kudis. Selamat datang Amy Ishak. Selamat datang. InsyaAllah, terima kasih. Gatal, satu. Dia jadi macam kudis. Gatal, sentiasa gatal. Tapi tengok dulu di rumah macam mana. Sidai baju, kawasan ampai kita tu ada tak rumput-rumput yang tinggi, pokok-pokok yang tinggi. Takut ada ulat bulu. Check dulu. Lepas tu saya, kalau orang tanya, dia cakap, saya cuba positifkan dia dulu. Jangan negatif lagi. Saya cuba positifkan dulu. Saya tanya, di rumah sidai baju kat mana? Dia kata, dalam rumah, dalam kawasan posh kereta. Rumah kampung ke rumah pekan? Rumah bandar lah. Rumah teres. Dia kata, rumah teres. Rumah teres ada banyak pokok tak? Sayur ke apa ke? Dia kata, tak ada pernah tanam apa-apa. Dan pasu pun tak ada kat rumah, dia kata. Memang tak ada pokok bunga, tuan-tuan. Jadi, boleh kata benda lain. Tapi kalau rumah dia kawasan rumah kampung, rumah dia tu kawasan pokok sayur banyak, kalau tidak dirawat sayur ni nak kena perhati hari-hari tuan-tuan. Saya tahu tuan-tuan sebab saya buat hidroponik tuan-tuan keliling rumah saya. Hari-hari nak kena cek. Bila ada sedikit je ulat, cepat-cepat buang. Sebab kita tak pakai racun. Yang kita tanam sendiri takkan kita nak pakai racun tuan-tuan. Saya tak pakai racun. Saya akan kutip buang sendiri. Jadi kalau dibiarkan lama tuan-tuan, lupa tengok kadang-kadang ada ulat bulu. Kadang-kadang ada ulat bulu tuan-tuan. Jadi saya buang, akan buang awal-awal. Saya akan buang daun dia tu terus kita buang tuan-tuan. Supaya tak kena penyakit gata-gata tadi. Selain daripada itu, tengok juga air kita. Tengok juga dari segi pemakanan kita. Kadang-kadang alergi makanan tuan-tuan. Alergi ubat kadang-kadang. Jadi saya akan tanya semua dulu. Kalau yang tu tak ada tuan-tuan, barulah kita fikirkan kaedah rawatan berkaitan dengan santau. Tuan-tuan, kebiasaannya begitu. Saya akan buat begitu tuan-tuan. Jadi akan dapat penyakit kulit seperti gatal, ruam dan kudis. Mata menjadi kuning serta kuku jari tangan dan kaki kehitaman. Bukan jari kuku saja tuan-tuan hitam tadi, keseluruhan kuku, kuku kaki pun jari hitam. Tuan-tuan nak tengok kaki. Tengok kaki sendiri sudah ha tuan-tuan. Saya tunjuk jari tangan sudah ha. Tuan-tuan tengok kaki sendiri.
Tengok tangan sendiri. Jangan tengok orang punya, tuan-tuan. Kalau pasangan kita tak apa. Kalau suami kita punya ke, isteri kita punya, tak apa, tuan-tuan. Jangan bini orang, tuan-tuan, pergi tengok pula, tuan-tuan. Tak pasal-pasal bergaduh. Jadi, tuan-tuan, apa lagi, tuan-tuan? Sukar untuk berjalan atau mungkin jadi lumpuh dari pinggang ke bawah. Dia susah nak berjalan. Selamat datang, Nadia Mustafa. Terima kasih. Join kita. Tuan-tuan, dia akan jadi macam lumpuh separuh badan dari pinggang ke bawah. Saya tak pastilah ni, tuan-tuan. Sukar untuk berjalan atau mungkin jadi lumpuh dari pinggang ke bawah. Sebab saya pernah kenal, tuan-tuan. Tahun 1999, saya kenal penyakit ni, tuan-tuan. Waktu tu saya berniaga. Ikut orang berniaga. Saya ada toke saya, ada bos saya. Tahun 1999 saya berniaga di dalam Komta, Pulau Pinang. Jual butang baju, jual songkok, jual kopiah, jual kerongsang, tuan-tuan. Pada tahun 1999, bulan puasa saya kena. Dan waktu raya, semayang raya pun saya tak boleh pergi. Pada tahun itu, tuan-tuan. Saya tak boleh pergi semayang raya pada tahun itu. Dan setelah itu, selepas daripada rentetan itu, 2 bulan saya tidak berjalan. Lumpuh dari pinggang ke bawah. Lumpuh dari pinggang ke bawah, tuan-tuan. Selamat datang Muhammad Sani, Fida Ida, terima kasih kerana menonton. Terima kasih masuk dalam rancangan. Terima kasih masuk dalam channel. Channel Lutfi Razali, tuan-tuan. Saya ada pengalaman ini, tuan-tuan. Cuma saya tak tahu lah saya kena santau ke apa ke Allah Alam. Saya pun tak pernah nak cakap. Tapi bila kita tengok, bila kita duduk dalam perubatan, kita tengok ni mungkin ada simptom dia. Dan tuan-tuan, sakitnya tu tuan-tuan, sampaikan kena seluar pun tak boleh. Kena seluar pun tak boleh. Saya punya selimut tuan-tuan, mak saya pasang kayu. Selimut tuan-tuan, tapi dia pasang kayu. Jadi kain tu, kain selimut tak direct kena badan tuan-tuan. Tak direct kena badan. Sebab kena badan, kain kena badan pun kita rasa bisa dah. Tangan saya boleh gerak macam biasa. Tangan boleh gerak, boleh cakap tuan-tuan. Boleh bercakap, boleh gerak semua. Kaki daripada pinggang ke bawah langsung tak boleh angkat. Saya buat dua-dua kaedah. Rawatan klinik saya buat, rawatan cara tradisional. Waktu tu nak cari ubat Islam susah sikit lagi tuan-tuan. 1999. Rawat orang kampung tuan, meninggal dah pun atuk tuan-tuan. Rawat cara kampung saja. Dia sama juga, dia gibah juga tuan-tuan. Dia libah dengan kain. Sebab tu kebanyakan tuan-tuan perawat dia ada kibaskan dengan kain. Sama ada kain ke sejadah ke tuan-tuan. Biasanya kain ataupun sejadah ni yang kita bawa biasa dalam sembahyang. Kita dah bawa dalam ibadah dah tuan-tuan. Jadi dengan keberkatan, kita berharap dengan keberkatan yang kita melakukan amal ibadah tadi, kalau ada pahala atasnya tuan-tuan, kain ni pun jadi saksi tuan-tuan. Kain ni yang kita guna untuk sebat orang yang ada masalah gangguan tadi tuan-tuan. Bukan sebat lah tuan-tuan, kita pukul. Bukan pukul kuat pun tuan-tuan, tapi kalau betul ada gangguan dalam badan dia, dia akan rasa macam kena pukulan yang sangat kuat lah tuan-tuan. Kalau betul-betul ada gangguan, sebab tu dia akan menjerit kuat-kuat tuan-tuan. Kalau tak dipukul pun, ada kawasan-kawasan yang akan kita pegang. Terutama biasa dalam rawatan, kita pegang getah kepala, satu. Yang kedua, kita akan pegang di bawah sini. Di bawah telinga ni, tuan-tuan. Dua. Ataupun di belakang tengkuk sini. Tiga. Ataupun di kaki. Di jari kaki. Itu biasa yang kita pegang, tuan-tuan. Yang biasa kita pegang lah. Biasanya, tuan-tuan, kalau nak rawat, minta izin. Sama ada perempuan ke lelaki ke, minta izin. Terutamanya orang perempuan lah, perawat bagi lelaki, minta izin. Dan pastikan kalau nak buat rawatan, dia ada mahram. Dia datang dengan suami dia ke, ataupun datang dengan mak dia ke, atau datang dengan adik-beradik dia ke. Jangan dia main sorang-sorang, tuan-tuan pun sorang-sorang juga. Dia jadi timbul fitnah, tuan-tuan. Banyak timbul fitnah. Jadi tuan pastikan kalau dia sorang dia datang, kita ada kawan. Panggillah siapa-siapa, isteri kita akan duduk sekali, tuan-tuan. Saya cukup berjaga lah yang tuan-tuan. Cukup berjaga tuan-tuan yang tu. Takut timbul fitnah tuan-tuan. Bila timbul fitnah dia jadi susah tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, ini antara tempat yang kita pegang. Itu pun berlapik tuan-tuan. Bersarung tangan. Tak boleh direct. Bersarung tangan tuan-tuan. Nak sekarang ni tuan-tuan. Sekarang ni saya baca rukyah daripada jauh tuan-tuan. Duduk 1 meter SOP tuan-tuan. Tak pegang pun tuan-tuan. Kadang-kadang saya tak pegang pun. Baca je.
nak tahu ada tak ada kehadiran jin. Sebab kalau ada jin, kita baca saja pun dia dah ada tindak balas. Tak perlu nak sentuh pun tuan-tuan, tak perlu sentuh. Kebiasaannya tuan-tuan. Okey, jadi tuan-tuan apa lagi pada malam ni saya nak kongsi. Suka untuk berjalan, jadi mungkin lumpuh pinggang ke bawah. Saya sendiri pernah rasa dan pergi ke klinik berusung tuan-tuan, berdukung. Orang dukung turun dari rumah-rumah atas tuan-tuan, turun dari rumah atas, buat pergi klinik, balik klinik, naik balik tuan-tuan. Berdukung tahun 1999 tuan-tuan, saya pernah kena 2 bulan saya tak jalan. Mujur lutut saya tu belum keset. Ya, kalau Johor kata keset tuan-tuan, belum mengecik, belum mengecik. Kalau mengecut tuan-tuan, kalau lutut, tulang lutut kita, sendi lutut kita ni mula mengecik tuan-tuan, harapan untuk berjalan balik tak ada lah tuan-tuan. Jadi lambat, jadi susah tuan-tuan. Sebab tu kalau orang kena yang lumpuh lama, dia tak boleh nak berjalan. Saya kena kat 2 bulan tuan-tuan, 2 bulan, hampir 2 bulan. Macam mana saya boleh berjalan balik, saya pun tak tahu mana dapat kekuatan tuan-tuan. Saya pun tak tahu. Menangis jangan cerita lah tuan-tuan. Menangis jangan cerita. Setiap hari menangis tuan-tuan sebab nak berjalan. Bukan sekadar nak berjalan, sebab bisa tuan-tuan, dia bisa. Bisa-bisa sungguh tuan-tuan. Bisa sungguh-sungguh. Bisa dia pula daripada pinggang ke bawah. Daripada pinggang ke bawah saja. Tangan semua tak bisa, mulut tak patah lagi tuan-tuan. Bising je saya tuan-tuan. Saya bising sungguh. Kita biasa berjalan tuan-tuan, tiba-tiba tak boleh berjalan tuan-tuan. Tuan-tuan pun dapat bayangkan tuan-tuan rasanya. Daripada tak boleh berjalan, sekarang ni PKP duduk tahan rumah ni. Ni duduk atas katil dia saja tuan-tuan. Nak berjalan ke bawah pun tak boleh tuan-tuan. Kencing, makan, minum, berak semua di situ saja tuan-tuan. Tahun 1999 saya akan ingat tarikh tuan-tuan. Bulan puasa dekat dengan raya, saya mula-mula kena. Lagi 2 hari nak raya saya balik daripada Penang, saya dah mula teruk tuan-tuan. Saya dah mula teruk, naik bas tu saya dah mula teruk, tapi gagah juga sebab nak balik kampung tuan-tuan. Nak balik kampung tuan-tuan, saya gagahkan juga. Pagi raya saya dah collapse, dah tak boleh nak berjalan langsung dah. Pagi raya tuan-tuan, saya tak boleh berjalan langsung. Jadi lepas klinik buka, terus pergi ke klinik. Dan bila doktor kata, pada pandangan doktor lah, ini pada pandangan perubatan moden, pada pandangan perubatan alopati, dia kata saya mungkin ada menggunakan sabun lebihan makan tikus. Tikus makan sabun, di pondok biasa tuan-tuan. Tikus ke, makan tikus ke, tak makan tikus tuan-tuan. Sabun tadi, kita pakai tuan-tuan. Yang mana ada tuan-tuan. Mujur ada sabun, kadang-kadang sabun pun tak ada tuan-tuan. Mujur ada sabun tuan-tuan, kadang-kadang sabun pun tak ada. Nah, jadi tuan-tuan, itu yang berlaku dalam dalam tu. Doktor kata mungkin saya kena kuman daripada tikus tu tadi, sebab tu lumpuh. Tapi tuan-tuan, yang peliknya separuh badannya. Saya pakai sabun satu badan. Kadang-kadang kepala pun sabun, bukan syampu tuan-tuan. Kepala pun sabun tuan-tuan. Inilah kupiah saya dulu pakai tuan-tuan. Tapi bukan zaman sekolah punya, kupiah macam ni tuan-tuan. Kita panggil kupiah ataupun lebay. Ataupun ketayap tuan-tuan ni. Inilah kupiah dia macam ni tuan-tuan pakai. Tapi yang dikait dengan bulat benang bulu kambing tuan-tuan. Benang bulu kambing. Benang. Masa benang bulu kambing yang orang panggil tuan-tuan. Dia kait-kait-kait buat kupiah tuan-tuan. Kami selalu dapat kadang-kadang daripada kakak-kakak tuan-tuan. Daripada saya, mak saya kait sendiri. Mak saya kait tuan-tuan. Pakai kupiah. Itulah kupiah yang selalu pakai. Macam ni lah tuan-tuan. Lebih kurang tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, perempuan, muslimin, muslimat dirahmati Allah sekalian. Allah alam lah, mungkin Allah nak uji saya. Sebab saya balik dari Penang tu, saya bawa duit agak banyak tuan-tuan. Tahun 1999 kan, saya punya duit dekat 2,000 sebab balik tuan-tuan. Gaji saya dengan tips dia bagi. Sebab setiap hari dia bagi duit untuk buka puasa tuan-tuan. Bagi kadang RM10, RM10, RM10. Kadang dia bagi RM5. RM5 jarang lah, selalu dia bagi RM10, RM10. Bos saya bagi RM10 tuan-tuan untuk buka puasa. Kita buka puasa bukan makan apa sangat tuan-tuan. Bila kita berniaga, kita pi jumpa geng berniaga juga. Kadang-kadang percuma je tuan-tuan dia bagi. Air tentu percuma dah tuan-tuan. Air tentu percuma punya tuan-tuan. Bila kita berniaga, jumpa dengan orang berniaga tuan-tuan. Air percuma. Waktu tu umur saya 19 tahun tuan-tuan. 19 tahun. Tuan-tuan, pengalaman saya tuan-tuan. Saya tak tahu. Cuma dari segi perubatan tradisional, dia kata ada benda yang nak datang nak menumpang kepada saya. Wallah alam. Saya pun tak tahu apa. Jadi kita buat rawatan. Macam mana saya boleh berjalan balik tuan-tuan? Selepas 2 bulan tu tuan-tuan, saya rasa, dan sebelum saya boleh berjalan tuan, badan memang jadi keding ya, kurih. Sebab saya tak makan nasi. Saya tak boleh makan nasi langsung. Saya hanya makan laksa saja waktu tu. Laksa pun diperah dengan limau tuan-tuan. Ya. Dak sana ni, waktu tu bukan berniaga kat Masjid India. Waktu tu Masjid India dah dengan Umi, dengan arwah Umi. Di saya ni waktu dengan Yunus, dengan Yunus, Yunus Ujang, Ujang Sarawak. Tapi Ujang dia di Teluk Intan, saya di Komtar Pulau Pinang tuan-tuan.
Itu waktu saya banyak berniaga tuan. Bulan Ramadan kami cuti, pondok kami cuti bulan Ramadan, saya akan ikut orang untuk berniaga tuan. Saya ikut ustaz saya lah berniaga tuan. Saya cari pengalaman tuan. Saya daripada umur 15 tahun saya duduk di KL. Bulan Ramadan tuan 15 tahun duduk di KL dah. Sepanjang Ramadan lagi 2 hari nak raya baru saya balik tuan. Sebab berniaga, tolong ustaz berniaga, bukan tolong saja tuan, dia bagi upah. Dia bagi upah berniaga tuan. Dapatlah duit raya sikit tuan, belanja. Time tu kita umur 15 tahun pegang 7-800. Ui, seronok lah tuan. Tahun 95, 7-800 tuan. Memang rasa seronok dah tuan. Umur 15 tahun pegang duit macam tu dah tuan. Ha, jadi tuan, kita dengan mu'ahad biasa-biasa tuan, kalau orang dah memang lahir daripada keluarga, lah 700 apa ada. Dia macam lagi je. Tapi kita sangat hargai lah waktu itu tuan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian, macam mana saya boleh bangun? Laksa pula tuan, tak mau laksa lain. Ada laksa seorang, Pakcik Kamar. Kalau dia di kampung saya, Pakcik Kamar tuan, laksa dia buat sendiri, dia tepung beras. Dia buat sendiri bulat-bulat laksa dia. Laksa tu pun pakcik tu bukan orang lain lah juga tuan-tuan, kena saudara mara saya juga. Sampai dia tak mau ambil duit tuan. Dia tak mau ambil duit. Bukan pergi beli dah, dia main hantar sebelum dia berniaga tuan-tuan. Dia main hantar rumah kat saya punya dulu. Ni pi punya dia kata, pi punya dia hantar. Saya pastikan nak makan tu masih ada limau sebiji. Ha, kalau santau tuan-tuan tak tahu, kalau santau mana dia makan limau tuan. Tapi saya setiap kali makan laksa mesti limau sebiji atau separuh limau. Limau nipis saya mesti perah nak bagi masam. Tu je makanan saya hari-hari selama 2 bulan tuan-tuan, saya kena tuan-tuan makan laksa. Apa jemu tuan-tuan? Apa jemu? Tuan-tuan makan laksa tuan-tuan. Tapi alhamdulillah macam mana saya boleh berjalan. Satu ketika mak ayah semua duduk di bawah, dia orang bersembang di bawah. Saya rasa saya nak bangun nak tengok depa sembang apa ni. Saya juntai kaki di katil tuan-tuan. Saya juntai kaki di katil. Saya tak tahu nak buat apa tuan-tuan. Dan cerita ni minta dengan Allah ni, minta terang-terang dah tuan-tuan. Allah, aku nak jalan ya Allah. Saya pernah sampai dengan mak-mak, kenapa Allah jadi keratlah kaki ni mak, kerat kaki. Kita muda remaja lagi tuan-tuan waktu tu tuan-tuan. Kerat kaki ni, ambil kaki ni, tak payah pakai kaki pun tak apa. Mak kata sabar, mak kata. Mak pujuk tuan-tuan, sabar, mak kata. Saya suruh ambil pisau, ambil parang dan potong. Mujuk pisau ke parang tak ada dekat. Kalau ada dekat mungkin saya potong dan. Sebab kita dah stres sangat pada waktu itu tuan-tuan. Terlampau stres pada waktu itu tuan-tuan. Yang boleh berjalan balik tuan-tuan. Saya kata saya nak jalan. Saya nak jalan. Ini 2 bulan cerita tuan-tuan. 2 bulan saya tak jalan. Saya kata saya nak jalan. Saya nak jalan. Saya juntai kaki. Saya gagah. Sakit dan kena sakit tuan-tuan. Bisa tadi. Saya juntai kaki juga tuan-tuan. Ini yang kata kita bila kata ada turning point, bila kita ada big why, bila kita ada satu sebab yang cukup kuat yang boleh menyebabkan kita berubah tuan. Hari itu tuan, saya hentak kaki tuan, hentak kaki. Saya kuatkan hentak kaki, terus bangun. Sampai hari ini alhamdulillah saya boleh berjalan tuan. Kena lawan. Kena lawan tuan. Itu kaedah yang saya buat tuan. Sampai hari ini saya boleh berjalan tuan. Muhammad Sani, Mak Saleh. Mak Sani waktu tu dah habis dah rasanya. Sani dah habis dah. Sani dah mula mengajar. Sani dah mula mengajar tahun 99 Sani. Sani dah mula mengajar di Serai. Sani dah mula mengajar di Serai. Di Serai 19 Shah Alam. Saya ramai kawan-kawan ke saya, senior-senior saya di Serai 19 Shah Alam. Sekolah Rendah Agama Integrasi. 19 Shah Alam. Sangat ramai. Nah, sekarang ni dah pecah ramai kan. Dah pecah. Jadi tuan-tuan, itu pengalaman saya sendiri. Pengalaman saya sendirilah tuan-tuan. Sekejap tuan kalau cerita tak habis tuan. Okey, kita sambung balik kita punya tajuk tuan. Okey, yang seterusnya yang ke-8. Ah, ini yang kita takut tuan. Ini yang paling kita takut. Bila mana sihir ni, bila mana saka ni, saka pula. Bila mana santau ni tidak dirawat secara konsisten. Santau ni tidak dirawat secara segera, dengan kadar segera. Nah, kalau dirawat kadar segera, mudah-mudahan boleh membantu mengurangkan masalah-masalah ini. Tetapi bila mana dia tidak buat donor ataupun dia buat lah, tak ambil pot pun, biarlah, lantaklah. Nah, kena santau ke apa, peduli apa aku. Ada yang boleh berubah sebab dengan sebab dia positif tadi. Tapi kadang-kadang bila berkaitan dengan santau ni, dia racun. Racun duduk dalam badan, tuan-tuan. Lama-lama, tuan-tuan, dia boleh rosakkan organ dalaman. Tapi tak semua, tuan-tuan, tak semua. Tapi ada beberapa kes, ada berpuluh kes yang saya jumpa tuan-tuan. Saya nak tunjukkan saya punya video dah memang lost habis tuan-tuan. Saya ada video-video dia tuan-tuan, tapi semua dah habis, saya tak boleh nak tunjuk. Ustaz ni cerita saja ni, tak ada tak tuan-tuan. Saya ada video-video dia tapi saya tak boleh nak tunjuk pada tuan-tuan dan puan.
tak boleh nak tunjuk sebab saya punya external hard disk rosak tuan-tuan. External hard disk rosak. Tuan-tuan kata hari ni saya tak tahu tuan-tuan punya stres external hard disk rosak sebab ada video yang sangat menarik tuan-tuan. Saya selalu ulang tengok video ni tuan-tuan. Seorang kata saya tengok waktu dia elok tuan-tuan. Sebab saya buat rawatan tuan-tuan, seorang hamba Allah. Dia naik di di ruang udara, terangkat di udara, dua kaki daripada lantai dia tuan-tuan. Di depan rumah dia tuan-tuan. Sampai hari ni saya masih ingat tuan-tuan. Dia buat saya buat rawatan tuan-tuan. Terangkat, dia terapung tuan-tuan. Tapi video tu saya dah rakam, tapi video tu pun Allahu Akbar. Tak apa, bukan rezeki saya. Bukan rezeki saya tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dan puan muslimin muslimat, dia tak semua, tetapi ada sesetengah kes. Selamat datang Ustaz Adam, Ustaz Adam Al-Yamani, Zaini Zainubi. Selamat datang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Balik sedih ada kegembiraan, biasalah. Balik sedih ada gembira, di balik gembira ada kesedihan, di balik kejayaan ada kepayahan, di balik kepayahan ada kejayaan yang menanti. Dan insya-Allah itu patah tu biasa tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dan puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Ada beberapa kes yang kita jumpa bila mana dia kena santau tetapi dia tidak rawat secara konsisten, tidak rawat secara awal-awal ataupun dia berterusan, dia buat rawatan sekali dua lepas tu dia stop tuan-tuan, dia kata dia fed up lah sebab tak nak, macam tak ada apa perubahan. Tuan-tuan, sakit ni tuan kita kena tahu. Dia datang macam ribut. Dia kena kita tu macam ribut, cepat kena tuan-tuan. Tapi dia nak lari, nak keluar pada kita tuan-tuan, macam siput. Jalan perlahan-lahan dia nak keluar. Rezeki Allah. Kadang-kadang Allah bagi cepat-cepat tuan-tuan. Allah bagi cepat-cepat tuan-tuan. Kadang-kadang Allah bagi lambat. Lambat tapi jangan putus asa tuan-tuan. Hamzah Al-Fansuri. Qabil tu Ustaz. Alhamdulillah. Terima kasih. Terima kasih. Jadi tuan-tuan, perempuan muslimi muslimat dirahmati Allah sekalian. Yang saya paling bimbang tuan, bila mana tidak buat rawatan, dia boleh menyebabkan kerosakan organ dalaman seperti jantung, paru-paru, perut, usus, buah pinggang, hati, hempedu, rahim dan sebagainya. Saya dah jumpa berpuluh kes yang ni tuan-tuan. Dia buat rawatan, dia kata disahkan. Biasa hospital sahkan dia ada penyakit yang kronik. Contoh seperti macam penyakit kanser. Tak semua tuan lah. Sekali lagi saya tekankan, tak semua. Yang saya cerita ni berdasarkan pengalaman saya tuan-tuan. Dan pengalaman saya buat rawatan pesakit-pesakit yang tadi, dia sembuh dengan izin Allah tuan-tuan. Sembuh dengan izin Allah. Ramai tuan-tuan. Ni Ustaz Adam Al-Yamani. Sama juga tuan-tuan buat rawatan. Dan saya percaya Tuan Mazlan pun buat rawatan. Ramai lagi ni hak duduk dalam ni hak buat rawatan. Perawat-perawat tuan-tuan. Orang-orang hebat hak duduk dalam ni tuan-tuan. Sedang menonton ni pun orang-orang hebat juga tuan-tuan. Depa juga mungkin ada pengalaman depa sendiri rawat orang yang kanser tuan-tuan. Bila jin tertinggal badan dia, jin tinggal badan dia. Mana bila kita buat rawatan, tahu dia ada masalah gangguan jin, kita rawat, rawat beberapa kali buat rawatan, akhirnya jin yang duduk dalam badan dia tadi tak boleh tahan, lari. Bila jin ni keluar dari badan dia tuan-tuan, yang doktor kata, yang hospital kata ataupun yang dia sendiri rasa sakit yang berkaitan dalaman tu tadi, yang dah pergi cek dan dah sah pun ada tahap berapa tuan-tuan, secara automatically benda tu pun hilang dengan asbab jin dalam badan tadi keluar terus, keluar tak masuk balik. Ada jenis keluar masuk balik tuan-tuan, nak jin degil tuan-tuan. Jin ni dia main-main dengan kita tuan-tuan. Time buat rawatan dia keluar. Elok sakit sampai rumah. Ustaz, kenapa sakit sangat? Menggelepak, tuan-tuan. Menggelupur. Menggelepar. Macam-macam bahasa. Menggelepak, tuan-tuan. Dalam rumah sebab sakit, tuan-tuan. Jin tu datang balik, tuan-tuan. Ada yang kita bila dia rawat secara konsisten, rezeki dia, tuan-tuan. Dan satu kes yang paling ketara, tuan-tuan. Yang paling ketara dan tak baru juga lagi. Antara yang baru lah, tuan-tuan. Saya rawat seorang hamba Allah tuan-tuan. Dia doktor memang sahkan ada kanser dah. Tapi sebelum tu dia bleeding. Dia kerap bleeding. Berbulan-bulan dia bleeding, berbulan-bulan dia tumpah darah tuan-tuan. Tumpah darah berbulan-bulan. Dan kita cuba rawat dia. Dan dalam masa yang sama sebenarnya yang kaedah saya bagi ialah dia rawat diri sendiri. Rawat diri sendiri. Tapi bukan ayat yang saya nak bagi malam ni. Itu ayat lain. Yang tu ayat lain tuan-tuan. Yang saya bagi kat dia. Saya suruh amal. Cuma ni tuan-tuan, di awalnya saya terkejut, dia pun terkejut. Sebab saya suruh amal banyak. Sebab kita dalam perubatan tuan-tuan, saya tak suka letak nombor.
tak suka letak nombor. Tapi kadang-kadang pesakit ni, ustaz berapa banyak nak baca ustaz, beritahulah saya akan buat. Sebelum ni saya dah buat dah ustaz. Saya kata baca doa ni, doa ni. Saya dah buat ustaz, berapa? Sebab 3 kali saya kata lepas semayang. 3 kali 5 kali 15 kali. Mana cukup kita sakit teruk, kita nak minta dengan Allah. 15 kali je kita panggil Allah, kita puji Allah. Lepas tu nak suruh Allah sembuh. Tak ada, dah lambatlah. Lambatlah tuan-tuan. Saya kata bukan buat sikit lah puan, buat banyak. Banyak sikit. Banyak berapa ustaz? 100 ke ustaz? Tak. 1000 kali sehari. Dia diam. Saya ingatkan dia nak jawab apa tuan-tuan. Lepas tu dia kata apa? Saya pun terkejut dengan jawapan dia. Ustaz gila ke apa? Dia kata. Ada ke patut? Dia kata saya gila tuan-tuan. Ustaz gila ke apa? Ustaz suruh saya baca 1000 kali dengan keadaan sakit saya ni. Saya nak kena baca 1000 kali. Sepatutnya ustaz bacakan untuk saya. Saya kata, puan, yang saya bagi tahu ni ialah kaedah nak rawat diri sendiri, saya kata. Kalau saya yang baca ayat tu tadi, sayalah yang sihat. Puan lagu tu, kita puan pesan kat saya, pergi beli Panadol. Lepas tu, puan suruh saya telan Panadol tu. Sedangkan sakit kepala tadi, puan. Sedangkan yang masalahnya, puan, saya kata. Dia diam. Dia tu macam mana, Ustaz? Terpulang pada puan lah. Saya kata, akhirnya, terpulang pada puan lah. Kalau rasa puan nak sihat pun buatlah. Minta dengan Allah. Saya bagi tahu ni ialah kaedah nak rawat diri sendiri, saya kata. Puan buat dah. Buat paling-paling tidak 1000 kali sehari. Dalam masa yang sama saya post ubatlah kat dia. Dalam masa yang sama saya post juga ubat, tuan-tuan. Sebab saya dah janji dia, saya akan bagi ubat. Saya kata, ada ubat. Ada ubat, saya kata. Saya pun post ubat tu kat dia. Alhamdulillah ubat sampai dalam 3-4 hari ubat tu sampai. Dia minum ubat dan rupanya dalam masa yang sama. Sebulan lepas tu. Sebulan. Bukan. Sebulan lebih. Sebulan lebih. Dekat 2 bulan lah. Dekat 2 bulan. Lepas daripada saya post ubat. Lepas daripada dia telefon saya. Dia telefon saya sekali lagi. Menangis-nangis pula. Saya kata sudahlah. Ni akak ni pula ni. Dengar suara. Sebab dia kata ustaz ingat lagi tak? Saya yang kata ustaz gila. Oh saya kata saya ingat. Itu semua hidup saya ingat. Saya kata. Tak pernah bersakit kata saya gila. Tuan-tuan. Biasa kalau dia kata tak sedar. Kalau buat rawatan tak sedar ni biasa. Ustaz bodoh lah. Ustaz bengong. Tu biasalah tuan-tuan. Kalau dalam rawatan ni jin punya hal lah tuan-tuan. Kalau ustaz tak tahan. Tak tahan tuan-tuan dengan anak ni. Kena lempang sakit tadi dah tuan-tuan. Biasa kita buat tak tahu dia. Lantak buat donor. Lantak dia nak cakap apa tuan-tuan. Kalau orang sakit dia tak sedar tuan-tuan. Ha? Tak sedar. Tapi yang puan ni tadi dia sedar tuan-tuan. Dia sedar. Saya cakap ke puan saya ingat, saya ingat. Dia menangis, menangis, menangis. Kenapa puan menangis teruk sangat ni? Lupa dia nak cerita. Dia baru lepas cek di hospital. Hospital kata tak ada. Hospital kata tak ada tuan-tuan. Saya kata puan buat apa? Dia kata, dia amalkan zikir yang ustaz buat. Tapi minta betul-betul dengan Allah. Dia kata, dia minta betul-betul. Dia amal tu pula, tuan-tuan. Dia bukan amal sepanjang hari, dok. Dia bangun tengah malam. Dia bangun tengah malam, tuan-tuan. Pukul 3 pagi, dia bangun. Dia baca zikir tadi sampai dekat subuh. Sambil buat, lepas buat tahajud, lepas semayang taubat, semayang hajat. Dia terus zikir tu tadi. Dengan satu zikir yang istiqomah dia buat, tuan-tuan. Beberapa minggu saja dia buat, tuan-tuan. Allah tunjukkan. Sebab yang dia kata, dia bleeding-bleeding tadi, tuan-tuan. Satu ketika keluar darah. Aisyah Idris join. Saleh Idris selamat datang. Selamat datang Tuan Saleh Idris. Jadi tuan-tuan, bila dia bleeding lama tadi tuan-tuan, rupanya dia kata, doktor kata ada masalah dalaman lah. Ada masalah dalaman. Dan bila dia baca ayat tu tadi tuan-tuan, secara istiqomah. Secara istiqomah dia baca tuan-tuan dan dia buat 1000 kali sehari. Dan dia buat tu pula waktu orang lain tidur. Waktu orang lain tidur. Memang dia minta sungguh-sungguh dengan Allah nak sihat. Orang sakit tuan. Kalau dia betul-betul minta dengan Allah tuan-tuan. Allah akan bagi tuan-tuan. Allah akan bagi. Sama ada cepat ataupun lambat. Akak ni tadi puan ni tadi dia bagi agak cepat lah tuan-tuan. Dia buat amalan tu tak dan lama. Tak dan sebulan pun tuan-tuan dia buat. Sebulan lebih. Sebulan lebih. Tak dan 2 bulan dia buat tuan-tuan. Amalan tadi. Satu hari tu dia kata. Keluar darah daripada kemaluan dia berketul-ketul. Macam mati ayam. Dia kata. Macam hati ayam berketul-ketul keluar. Jatuh dia cerita buk-buk jatuh tuan. Mana bukan darah cair macam biasa. Biasa bleeding darah cair. Tapi yang ni dia kata berketul-ketul. Dia kata ustaz bila keluar darah tu tadi ustaz dia kata suami dia lari keluar rumah. Lari keluar rumah tuan. Sebab bau busuk sangat. Bau dia terlampau busuk keluar daripada kemaluan dia tuan. Dia kata, lepas tu puan macam mana? Saya pun, dah saya punya penyakit kot. Dia kata, keluar. Dia pun tak, biasalah. Dia jeruh pun semua cuci. Dia kata memang, bau dia cukup kuat lah. Dia kata, bau macam daging busuk.
yang kita letak dalam peti ais rosak, dia kata. 2-3 bulan daging tu. Ataupun paling mudah letaklah daging tu kat luar. Jadi beberapa hari busuk lagu mana, tuan-tuan. Macam tu lah busuk, tuan-tuan. Terlalu busuk dah. Suami dia keluar, tuan-tuan. Keluar rumah. Tak tahan bau busuk tu tadi, tuan-tuan. Dan selepas tu dia buat pemeriksaan doktor. Doktor beritahu, tak ada. Hilang sakit tadi. Semua dengan izin Allah SWT atas usaha dia sendiri. Usaha dia sendiri yang dia buat. Rupanya dia kata gila-gila tadi. Dia buat jugalah, tuan-tuan. Dia buat juga. Dan dia pilih waktu yang cukup hebat. Waktu orang yang susah nak buat, tuan-tuan. Iaitu pukul 3 pagi, pukul 4 pagi dia buat. Daripada dia buat zikir tadi sampailah azan subuh dia buat. Lepas main tahajud, lepas main taubat, lepas sunat lain-lain. Dia pun buat zikir tu tadi sampai azan subuh dia baru dia stop. Biasa ni 1,000 lebih dia terdapat. 1,000 lebih, 1,000 lebih, 1,000 lebih dia terdapat. Setiap hari dia buat, tuan-tuan. Selama beberapa hari. Tapi alhamdulillah Allah sihatkan dia. Sambil-sambil minum ubat lah. Sambil-sambil minum ubat. Ubat hospital kena minum juga. Kena makan juga, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Apa lagi tuan-tuan? Rahim dan sebagainya. Ia akan menjadi semakin kronik. Seperti radang, ketumbuhan dan kanser. Dan akhirnya membawa kepada kematian. Sebab asal tujuan sihir ni ialah kematian. Asal tujuan santau ni ialah nak supaya orang tu mati, tuan-tuan. Dia asal, asal niat dia asal, tuan-tuan. Sebab tu rawatan, kalau yang orang yang kena sihir, rawatan dia tu kena konsisten sedikit. Antara konsisten ni, contoh macam bila rasa dah hilang, jangan terus alpa. Rawat diri sendiri, rawat diri sendiri, tuan-tuan. Cuba rawat diri sendiri. Jadi pada malam ni, tuan-tuan, saya nak bagi kaedah yang saya katakan tips dan juga bonus kepada tuan-tuan dan puan-puan. Untuk saya kongsi, kebiasaannya ini amalan-amalan para perawat, tuan-tuan. Ini amalan-amalan para perawat, kebiasaannya. Tapi saya nak kongsi dengan tuan-tuan dan puan sebagai menghargai ucapan terima kasih saya kepada tuan-tuan dan puan-puan yang dah bersama dengan saya sebulan lebih, tuan-tuan. Sebulan lebih saya dah bersiaran. Jadi tuan-tuan, yang itu hari saya dah bagi penghargaan dengan apa? Ibu. Ada ibu, yang mana kawan-kawan dah lepas dah dapat ibu dah. Ibu dalam pengurusan jenazah. Tips mudahnya nak urus jenazah. Saya dah bagi dah ibu tu. Cuma kalau tuan kawan-kawan yang ada hari ni, yang mana nak ibu tu, boleh, tak ada masalah. Saya boleh bagi percuma saja, tuan-tuan. Ibu tu saya tak jual. Saya buat, tuan-tuan, percuma saja kepada tuan-tuan dan puan-puan. Cuma bagi email. Bagi email kat saya. Nanti boleh WhatsApp saya dengan nombor saya. Saya bagi siap-siap, tuan-tuan. Kadang-kadang lupa nak tunggu akhir-akhir kan lupa pula. Okey, ni nombor saya, tuan-tuan. Tuan-tuan, kalau nak ibu yang tu, bukan yang ni lah, bukan amalan ni, bukan. Tapi ibu, sebab saya sedang bangunkan, saya sedang nak siapkan satu ibu amalan dan kaedah untuk kita rawat diri sendiri dalam perubatan. Saya cuba buat ibu dia, tuan-tuan. Ibu ni kita ambil intipati lah, tuan-tuan. Intipati yang padat saja. Kita tak merapu banyak kau lain. Biasa kalau kita nak buat buku, biasa kita akan banyak huraian-huraian dia. Macam ibu ni tak banyak huraian, tuan-tuan. Kita lebih kepada bagi secara lebih tepat. Bagi poin-poin saja, tuan-tuan, dalam ibu. Jadi saya cuba nak siapkan. Tapi bila, Allah Alam lagi, tuan-tuan. Saya tak berani janji lagi yang tu. Waktu sekarang yang dah siap, itulah tips nak urus jenazah. Tips senang, mudahnya urus jenazah. Tuan-tuan yang masih belum dapat, tuan-tuan kalau tuan-tuan berminat nak, tuan-tuan tolong email, bagi mesej kat saya ataupun tuan-tuan messenger saya ataupun WhatsApp kat saya. Saya bagi nombor sekarang ni, tuan-tuan, yang mana ada pen, ada kertas, tolong tulis. Saya bagi, percuma je, tuan-tuan, percuma saya bagi. Okey, 011-6071-1300. 011-6071-1300. Ini nombor saya. Nombor yang berkaitan dengan perubatan. Nombor berkaitan orang. Tuan-tuan bagi email kat situ. Bagi tahu, Ustaz, saya nak ibu. Saya nak ibu. Ibu satu tu dah baru siap. Yang pengurusan jenazah punya dah siap. Tuan-tuan bagi email. Nanti saya akan emailkan. Yang mana dah dapat, janganlah minta lagi, tuan-tuan. Buka balik email. Buka balik email. Jadi tuan-tuan, pada malam ni saya nak kongsi lagi satu tip, satu bonus kepada tuan-tuan dan puan sebagai tanda rasa sayang saya kepada tuan-tuan dan puan, rasa ucapan terima kasih kepada saya, daripada saya kepada tuan-tuan, iaitu kaedah kita nak rawat diri sendiri, kaedah nak rawat rumah, rumah yang ada masalah, ataupun nak rawat kenderaan.
Rumah masalah ni saya selalu yang kena jemput tadi tuan-tuan, kena jemput. Kadang-kadang ada orang suka cakap tuan-tuan, ni satu hal tuan-tuan, bila masuk rumah tu, rumah ni macam ada benda lah. Ada benda dia kata. Tuan-tuan, ya kita akan negatif tuan-tuan, kita akan negatif bila dia negatifkan kita. Kita mulalah cari ustaz tu tak hilang, cari ustaz ni tak hilang. Sebab dalam rumah dia tak ada apa tuan-tuan. Akhirnya panggil Tok Bomo. Akhirnya panggil pengamal perubatan yang sesat tuan-tuan. Akhirnya. Dia pun bila masuk terus. Oh, banyak dia kata. Banyak. Cuma saya tak boleh nak buang semua ni hari ni. Tak dan kalau nak buang semua. Terlampau banyak ni. Dia kata, ah, sudahlah tuan-tuan. Lagilah kita takut. Kita pun tak apalah Tok. Tok buanglah berapa pun. Berapa yang boleh Tok buang. Tok buang dulu. Eh, payah ni nak buang ni. Nak keluarkan dia orang ni cukup susah ni. Sebab kuat-kuat belakang ni. Ah, tuan-tuan. Tak apa Letuk, saya sanggup bayar berapa. Taklah saya bukan pasal duit sangat. Saya bukan pasal duit. Saya kesian juga kat awak. Tapi kalau nak buang ni memang susah sikit ni. Hari ni saya tak boleh buang semua ni. Saya tengok, oi banyak. Berpuluh ekor ni duduk dalam ni. Berpuluh ekor, dia kata. Hari ni saya buang dululah 10 dulu kah. Tengok kalau saya mampu buang 10, 10 lah. Cuma seekor bayaran dia 300. Seekor 300. 10 ekor, 3,000 lah. Kalau nak buat, saya buat lah malam ni. Kalau tak pun, kita buat lah ikut kemampuan puan. Kena tak tuan? Kena. Siapa suruh? Tuan. Ni, kena mindset kita tuan. Mindset kita, kok kita tuan? Tak semua. Memang tak dinafikan ada rumah yang terganggu. Memang tak nafikan tuan. Kadang-kadang tuan panggil, bila rumah terganggu tuan, bila panggil ustaz-ustaz tuan, kadang-kadang Allah nak bagi izin tuan, ustaz tu mai je kat rumah tuan. Dia kata apa? Allah, bila ustaz mai ni lapang sungguh ustaz. Ha. Kalau ustaz yang memang positif tuan bagus. Kalau yang pertama perbuatan tu yang positif tuan yang bagus dia kata, ha, tak ada apa dah ni puan. Dia dah lari keluar dah, cabut keluar semua puan duduk. Alhamdulillah ustaz dapat hidup tenang, boleh tidur lena. Kadang-kadang mindset tuan. Ha, kadang-kadang sebab tu bila orang jemput kadang-kadang saya cuba untuk pergi. Ni ada beberapa orang jemput untuk ke rumah, saya tak ada nak pergi lagi tuan-tuan. Ada beberapa orang. Sebab PKP ni susah sikit nak bergerak tuan-tuan. Saya nak cuba pergi. Sebab kadang-kadang bila kita pergi tuan-tuan, satu macam apa nama? Dia akan berfikiran positif. Yang positif tu yang kita nak tuan-tuan. Sebab lepas tu dia tidaklah kata lagi lansir ni hantu tuan-tuan. Dia taklah kata lagi lansir ni hantu. Lansir bergoyang. Tengah berjalan, tengah malam. Nampak pisang, daun pisang kering ke pokok pisang. Kek-kek-kek bunyi lah. Tu pun dia kata hantu dah, tuan-tuan. Hantu betul lah, tuan-tuan. Jangan, tuan-tuan. Jangan. Ha, jangan. Jangan terus bertanya. Minda kita, tuan-tuan. Minda kita kena positif. Ha, namun tak dinafikan. Memang ada. Jin tu wujud. Jin wujud. Syaitan wujud. Yang ganggu manusia pun ada. Manusia yang minta diganggu pun ada. Kita sendiri yang minta pun ada, tuan-tuan. Pelbagai, ya? Okey. Ada pen, ada kertas. Sediakan, saya nak kongsi. Satu tips, tuan-tuan, jadikan amalan untuk rawat diri sendiri. Yang ni, tuan-tuan, kena buat sekali duduk. Sekali duduk, tuan-tuan. Tak boleh buat, buat ni, tak habis, pergi sambung. Tak jadi. Tuan-tuan, sekali duduk, tuan-tuan, buat sampai habis, tuan-tuan. Buat sampai habis, nak? Okey, apa amalan dia tuan-tuan? Yang ni bukan sekadar diri sendiri, malahan rumah ataupun kedai ataupun boleh rawat juga untuk makra nak kaedah rawatan diri sendiri. Ha, ya. nanti makra ni nak sebut ni, nak cerita. Yang ni tuan-tuan, yang ini yang ringkas lah tuan-tuan, agak ringkas. Nanti saya sedang nak bangunkan ibu. Nanti insya-Allah lah kalau dah siap ni saya akan umumkan. Sebagai tu, berapa? Cuma juga kita nak buat tuan-tuan. Kita nak bagi percuma kepada tuan-tuan. Ha, kita nak kongsi ilmu, mati tinggal lah tuan-tuan. Okey. Kita istilah sebagai wirid penangkal sihir. Wirid penangkal sihir ataupun penangkal bukan tangkal tuan. Saya cuma sebut penangkal sihir, penangkal gangguan jin tuan-tuan. Okey, apa dia tuan-tuan? Mula-mula sekali, tuan-tuan sediakan dua jenis air. Yang pertama air pipe. Air pipe biasa. Air pipe tu letak dalam baldi. Letak dalam bandi ke, dalam botol besar ke, tak kisahlah. Jangan tertukar sudah. Dan lagi satu, air untuk kita minum. Ha, yang air dalam air pipe tadi untuk kita bersih rumah, bersih kenderaan, bersih kedai. Nak bersihkan.
air yang dalam botol tu tadi untuk kita minum. Air bersih lah. Air nak minum ni air bersih. Air yang ditapis ke, air mineral ke, air masak ke, apa-apa air saja tuan-tuan, tak ada masalah. Apa-apa air. Saya tak syorkan drinking water. Drinking water saya tak syorkan. Bagusnya kalau ada mineral water ke, air tapisan ke, air tapis pun tak apa lah tuan-tuan. Ataupun air masak. Air masak pun boleh tuan-tuan. Okey tuan-tuan. Dua jenis air itu tadi. Kedua-dua jenis air ini dimasukkan garam. Diletak garam. Tuan-tuan letak garam kasar boleh. Garam halus pun tak apa. Garam halus pun boleh. Terutama air minum tu letak garam halus lah tuan-tuan. Tak apa. Garam halus semua pun tak apa tuan-tuan. Guna garam halus. Garam halus masak je. Garam halus yang di rumah kita tu. Kalau tak cukup pergi belilah tuan-tuan. Alah garam tu sepaket baru RM1 dah tuan-tuan. Modai RM1 dah. Air percuma kat rumah bayar lah. Tapi tak teruk lah nak bayar tuan-tuan. Okay. Cari garam. Garam. Campurkan dalam air minuman. Campurkan dalam air pipe. Dalam baldi tadi. Campurkan. Campur garam dulu. Garam ni tuan-tuan. Dia ada energy. Ada positive energy. Garam ni. Semula jadi tuan-tuan. Semula jadi. Daripada penciptaan garam tu sendiri tuan-tuan. Dia ada energy positif. Gangguan-gangguan ni jin syaitan ni dia ada energi negatif. Tuan-tuan, dia ada energi negatif. Jadi bila mana dengan garam kita rawat tuan, boleh bantu kita. Boleh bantu. Sangat ketara tuan-tuan, sangat ketara. Okey, jadi tuan-tuan macam mana nak buat dia? Okey, apa wirid-wirid dia? Apa bacaan-bacaan yang perlu kita baca tuan-tuan? Okey, yang pertama sekali Suratul Fatihah 7 kali. Suratul Fatihah 7 kali ataupun Alhamdu ataupun Ar-Ruqyah ataupun Sab'ul Mathani, mana-mana sama, nama yang sama, nama Suratul Fatihah. Tuan-tuan, Suratul Fatihah sebanyak 7 kali tuan-tuan, 7 kali bacaan dia. 7 kali tuan-tuan, 7 kali. Kemudian ayat awal Suratul Baqarah ayat 1 hingga 5. Ayat 1 hingga 5. Okey, banyak mana nak masuk garam dalam air tu? Terpulang tuan-tuan nak masuk banyak mana. Tuan-tuan nak masuk nak rasa masin sikit, masuk banyak lebih. Tapi kalau masin sangat tuan-tuan boleh tambah air kemudian. Nah, kalau masin sangat, contohlah termasuk masin sangat tuan-tuan, nak mandi tak apalah tuan-tuan. Yang minum, yang nak minum tadi janganlah terlalu masin sangat, agak-agak saja tuan-tuan. Tapi kalau tuan-tuan masuk terlebih, rasa masin sangat, tuan-tuan ambil air biasa. Dah buat dulu, dah buat semua. Nanti ambil air biasa, tambah saja. Tak ada masalah tuan-tuan. Boleh tambah. Boleh tambah tuan-tuan. Okey tuan-tuan. Ini kaedah kita nak buat air tuan-tuan. Sebenarnya cuma air rawatan tempat kita tu kita dah buat dengan lain lah tuan-tuan. Yang dekat, yang berada di pusat-pusat rawatan tu lain tuan-tuan. Sebab mereka zikirkan bukan sehari, bukan dua hari. Kadang-kadang zikir sampai berminggu-minggu tuan-tuan zikirkan. Dia cuma zikir tuan. Dia tidaklah macam kita satu tangki besar, kita pi zikir, zikir-zikir habis, lepas tu 2-3 hari zikir lagi. Taklah tuan-tuan. Biasa kita akan zikirkan pada dalam botol-botol, botol-botol yang besar. Kita zikirkan, katakan 30 botol, 40 botol kita zikirkan. Kemudian daripada air yang daripada botol besar ni tadi, kita akan campur kepada air yang dalam lebih besar, tong yang lebih besar. Dalam tong ni tadilah yang kita bacakan juga dengan 30 juzuk Al-Quran. Sebab itulah untuk buat air ni tuan-tuan biasanya makan masa sedikit. Ada setengah pusat rawatan dia pergi ke sekolah-sekolah tahfiz, bagi bayar, bukan bayarlah, kita bagi sumbangan pada sekolah tahfiz dengan harapan depa boleh tolong bacakan 30 juzuk. Sebab pelajar tahfiz ni kalau ada 30 orang depa hanya baca satu juzuk seorang saja tuan-tuan. Kalau ada 15 orang depa baca dua juzuk seorang saja, satu malam pun selesai tuan-tuan. 30 juzuk depa baca. Air tadi kita bawa balik, kita akan campur tuan-tuan. Itu kaedah dia tuan-tuan. Air ni kita nak baca dengan suara. Suara kita suara original, bukan daripada rakaman kan? Bukan daripada rakaman. Rakaman pun boleh, tapi bagi saya yang suara original tu dia ada aura. Aura dia lain sedikit tuan-tuan, aura dia lain sedikit. Jadi sebab tu dia ada getaran-getaran tuan-tuan. Getaran suara ni lain tuan-tuan daripada kita pasang CD atau dengarkan melalui internet, dia lain.
berbanding dengan getaran yang kita baca secara live. Getaran tu tadilah yang mempengaruhi perubahan air itu tadi, tuan-tuan. Kemudian air tadi baru dicampurkan dengan yang besar, baru ditapis ataupun digaulkan semula untuk di-backing semula, tuan-tuan. Itu kaedah biasa buat, tuan-tuan. Mana-mana pusat rawatan biasa gitulah. Ha, tapi makan makan masa, tuan-tuan. Dia akan makan masa. Bukan boleh buat pagi ni terus jual. Tak. Ha, kalau saya punya botol 5 liter. Saya tak buat botol kecil. Saya buat botol besar terus. 5 liter, tuan-tuan. Ha, itu terpulanglah pada diorang nak habis beberapa hari, tuan-tuan. Ha, jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Yang kedua tadi, awal suratul Baqarah ayat 1 hingga 5 suratul Baqarah sekali. Sekali je baca dia, tuan-tuan. Bacaan dia hanya sekali saja. Yang ketiga, ayatul kursi. Ayatul kursi. Ayatul kursi ni baca sebanyak 7 kali. Ayatul kursi banyak baca sebanyak 7 kali. Seterusnya, yang keempat. Yang keempat. Yang keempat ni baca 3 ayat terakhir daripada suratul Baqarah. 3 ayat terakhir daripada suratul Baqarah. Dan daripada lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Dan daripada lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Sampai habis. 3 ayat terakhir daripada suratul Baqarah. Sekali. Sekali dia baca dia. Dan yang terakhir, tuan-tuan. Yang terakhir, kita baca Qul huwallahu ahad 3 kali. Qul a'udzu birabbil falaq 3 kali. Qul a'udzu birabbin nas 3 kali. Ataupun kita istilah sebagai 3 kul. 3 kul ni buat 3 kali. Jadi 3, 3, 3 jadi 9 kali lah, tuan. 3 kul wallah, 3 kul a'udzu birabbil falaq, 3 kul a'udzu birabbin nas, tuan. Kemudian tiup. Dah habis baca tadi. Dah habis buat semua tadi. Tiup. Tiup, tuan. Sekali ataupun. Tiup. Tuan-tuan nak tiup lagu mana, tiup lah. Ikut tuan-tuan lah tu, tuan-tuan. Ikut skill masing-masing lah, tuan-tuan. Kerana kalau suruh tiup sehalus jarum nanti, tuan-tuan. Tiup sehalus lubang jarum. Jenuh kita nak tiup, tuan. Ikut tuan-tuan nak tiup macam mana pun. Nak hembus lagu mana pun hembus lah. Nak ludah kan lantak pilah, tuan-tuan. Ludah pilah air, tuan-tuan. Bukan air nak bagi ke orang. Air nak bagi ke orang jangan diludah, tuan-tuan. Air tuan-tuan nak minum sendiri. Tuan-tuan nak buat, buatlah apa pun. Tapi tiup. Tiup, tuan-tuan lah. Sekali boleh atau 3 kali. Jangan ambil yang genap, ambil ganjil. Sekali atau 3 kali, tuan-tuan. 3 cukup lah. Tak payahlah sampai 5, 7, tuan-tuan. 3 cukup lah. 3. 3 kali, tuan-tuan. Tiup dalam air tu tadi. Kemudian air tu tadi boleh yang pertama sekali dibuat minum. Mana? Yang pertama sekali dibuat minum. Air yang boleh dibuat minum, kita minum. Air yang dalam baldi ataupun dalam besin tu tadi, kita boleh jadikan sebagai mop lantai. Dalam rumah. Boleh buat mop lantai. Dalam masa yang sama, boleh masuk dalam botol spray, spray. Spray dalam rumah. Tuan-tuan spray lah kot mana pun. Tuan-tuan nak ikut, nak kiri kanan ke, kanan kiri kan, nak spray seluruh rumah ke. Spray lah, tuan-tuan. Spray. Bawah lantai, tuan-tuan boleh mop. Mop. Guna air tu tadi, tuan-tuan. Guna air tu tadi. Yang kita dah buat, dah isi yang garam tadi. Mop boleh, spray pun boleh, tuan-tuan. Buat dua-dua, tuan-tuan. Buat dua-dua. Kemudian tuan-tuan, bukan sekadar itu tuan-tuan, kita boleh spray dalam kereta. Dalam kereta kita pun boleh spray, spray kereta. Kadang-kadang dia kata ada energi negatif. Energi negatif dalam kereta, tuan-tuan spray. Spray dalam kereta boleh. Spray saja, janganlah basah sangat, agak-agak dalam kereta, tuan-tuan. Spray. Luar kereta pun boleh tuan-tuan nak spray. Spray pilah tuan-tuan. Nah, ini kaedah dia tuan-tuan. Mudah dia tuan-tuan, ayat dia. Ini antara ayat amalan yang perawat duk buat, tuan-tuan. Antara amalan perawat duk buat. Yang kita buat, tuan-tuan, kita kaedah nak rawat diri sendiri. Ini kaedah nak rawat diri sendiri, tuan-tuan. Nak kaedah nak rawat rumah sendiri. Banyak kaedah, tuan-tuan. Saya, ini yang paling mudah. Yang paling simple, tuan-tuan, boleh buat.
Ada lagi kalau tuan-tuan rajin nak tambah dalam rumah, tuan-tuan nak azan boleh baca Yasin dulu, azan 3 kali spray dalam ikut sampai atas berapa kali. Kalau rumah 3 tingkat, 3-3 tingkat lah kita naik tuan-tuan, turun balik, ada kaedahnya tu. Dia pelbagai lah tuan-tuan. Ini saya bagi tahu pada malam ni satu tips ataupun bonus pada tuan-tuan yang amalannya mudah dan senang dibuat. Senang ke susah tuan-tuan ni? Ni senang. Ni antara benda yang senang kita buat. Kalau tuan-tuan hak ni pun tuan rasa malas nak buat, rentikanlah tuan-tuan nak berubat. Kasar bunyi dia. Hak ni pun kalau tuan-tuan malas nak buat lah tuan-tuan. Nak rawat diri sendiri tuan-tuan. PKP susah nak keluar. Bila keluar kan kena tahan dengan polis. Nak pergi mana nak buat rawatan? Buat rawatan kat mana? Bukan kat hospital, pergi jumpa ustaz. Dia halau balik tuan-tuan. Balik, dia kata. Balik tuan-tuan. Mana ada nak bagi kebenaran nak pergi buat rawatan jumpa ustaz tuan-tuan. Tak ada tuan-tuan. Dia akan halau balik tuan-tuan. Kalau PKP. Ni kata kalau musim PKP tuan-tuan. Kalau tak musim PKP pun tuan-tuan buatlah. Ini amalan paling mudah tuan-tuan. Amalan paling mudah tuan-tuan. Yang saya cerita saya tak mahu beratkan pada tuan-tuan dan perempuan. Air tu minum boleh tak ahli keluarga. Memang untuk ahli keluarga tu. Bukan untuk diri sendiri sajalah. Kita buat tu untuk minum ramai. Sebab tu saya kata kalau boleh biar botol besar. Saya lupa nak pesan. Kalau boleh biar botol besar-besar. 10 liter punya botol. Ataupun satu kotak air mineral 1.5 liter tuan-tuan. Yang 1 liter setengah tuan-tuan. Beli satu kotak. Buka semua penutup dia. Untuk minum. Setiap tu dicampur garam semua. Semua sekali campur garam. Ataupun tuan-tuan nak beli yang 10 liter tu. Ataupun nak beli besar lagi 25 liter. Terpulang tuan-tuan. Buat sendiri. Buat stok di rumah tuan-tuan. Ini paling mudah tuan-tuan. Paling mudah. Dia berbeza, berbezalah dengan yang pusat rawatan punya. Hak pusat rawatan pengamal beratan dah tentulah depa ada macam-macam depa bubuh lagi tuan-tuan. Ayat yang wajib, ayat tak wajib tuan-tuan. Depa akan bacakan semua keseluruhannya tuan-tuan untuk rawatan pelbagai. Tapi secara asasnya tuan-tuan, tadi pun kalau tuan-tuan jadikan amalan, kalau tidak baca dia air pun tuan-tuan jadikan amalan. Terutama tuan-tuan yang 3 kul. 3 kul cukup dah tuan-tuan. 3 kul malam-malam tuan-tuan sebelum tidur sekali. Lepas subuh sekali. 3 kul. Tuan-tuan malas sangatlah. Malahlah aku malas nak buat banyak sangat ni. Aku nak yang mudah. Ambil 3 kul. Baca 3 kali. 3, 3, 3. 9 kali. Buat. Habis 2 tempat. Ni tambah lagi dah ni tuan-tuan. Bukan ni saja. Bonus 1 lagi tuan-tuan. Saya tak suka bagi bonus sikit-sikit. Bagi lebih sikit tuan-tuan. Bagi tinggi sikit. Bagi high lagi tuan-tuan. Baca kul wallahu ahad 3 kali. Kul a'udzu birabbil falaq 3 kali. Kul a'udzu birabbin nas 3 kali. Semua sekali 9 kali. Habis baca 9 kali tadi, tiup tapak tangan. Sapu. Daripada kepala sampai ke kaki. Berapa kali nak buat? 2 kali. Sehari 2 kali saja buat tuan-tuan. Lepas subuh sekali. Sebelum tidur malam sekali. Lepas subuh sekali. Sebelum tidur malam sekali. Paling malas tuan-tuan. Hak tu pun kalau tuan-tuan rasa malas berat sangat nak buat, patutlah kena ganggu pun tuan-tuan. Cubalah, cuba bentengi diri. Sebab yang dah ada kena, ni kaedah rawat juga. Yang belum kena, tu pun kaedah rawatan juga. Kaedah nak bentengi, kaedah nak lindungi, kaedah nak sekat, kaedah nak letak pagar, nak letak dinding, itulah dia kaedah dia. Antara kaedah yang cukup-cukup hebat tuan-tuan. Jadi cukup setakat itu pada malam ni tuan-tuan. InsyaAllah pada malam besok kita akan berjumpa lagi. Pada malam besok ketika dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita akan bincang lagi bab perubatan pada malam besok. Cuma pada pagi besok jam 7 pagi tuan-tuan. Jam 7 pagi saya bersiaran juga. Cuma pagi tadi dah selesai ke dah selesailah. Dan pagi saya cerita berkenaan dengan sakaratul maut, cerita berkenaan dengan kematian, cerita berkenaan pengurusan jenazah. Pagi tadi habis cerita pengurusan jenazah. Mana yang modul yang saya bagi, e-book yang saya bagi tu habislah saya baca dah pagi tadi tuan-tuan. Dan insyaAllah pada pagi besok kita cuba sambung dengan sakaratul maut.
cerita berkenaan dengan kematian, cerita berkenaan dengan sakaratul maut, insyaAllah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, cukup setakat itu saja. Mohon maaf jika terkasar bahasa, tersalah cakap, terlepas kata. Mohon maaf. Saya doakan tuan-tuan dan puan-puan dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, diberi kekuatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, diberi kesembuhan oleh Allah Subhanahu Wa Taala atas apa-apa jua sakit yang tuan-tuan hadapi sekarang ini. Mudah-mudahan Allah permudahkan segala urusan tuan-tuan dan puan-puan, dan dilindungi tuan-tuan dan puan-puan serta ahli keluarga tuan-tuan dan puan-puan daripada sebarang penyakit, sebarang bencana, sebarang wabak, sebarang malapetaka, dan juga daripada sebarang virus tuan-tuan. Mudah-mudahan. Jadi akhir kalam, mantap jiwa, rawat hati, jangan biarkan hidup anda diselubungi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.